What is a family? The people who live together in a home. Correct. What is a neighborhood? All the places, things, and people around our house. Itu. Oh. Oh. Duduk tak tolong tau ni. Duduk. Hei, angah. Put. Pit. Ha, no, hei, lian, si. Oh, no. Ini yang ke? Yang mau? Si. Wah. Betul, si, bayi. Happy birthday. One. Correct. Cibai le. Apa le? Di dalam nama. Inan. I'm from the New York. Le. Peti lo kan teh tahan lo ding lah. Oh tahan ding lah. Wow, Ivan moy be ya bete. Nah istu tu eh pe kong juta kai bun mo. Kum thum mat ling to ah. Hak kum thum ling nak kan lo mendon ni tera. Honey, for the pimi. Video yang kita cerita. Thank you.
2, 3. 2.